Assalamualaikum semua. Hari ni saya nak kongsikanlah cara saya buat teh vanila. Okey, jom kita tengok cara-caranya. Okey, kita masukkan air deh. Cukup kita lah air tu nak banyak mana kita nak buat tu. Kita masukkan serbuk teh. Agak-agak serbuk teh. Jangan terlebih nanti pahit pula. Kita nak buat teh ni kau. Kita kacau. Lepas tu kita kata bagi mendidih dulu. Ha, biar kata teh dia tu betul-betul sebati. Kalau dah nampak dia mendidih tu, kita letakkan susu pekat manis. Agak-agak lah manis dia tu. Kita letak susu cair. Susu cair ni nak bagi dia lemuk. Lepas tu kita letak ni. Esen vanila ni dah. Letak sedikit. Kacau. Kita bagi dia mendidih pula. Bagi dia mendidih agak lama sikit dah. Supaya kata teh tu dia keluar aroma dia. Oh, dia jadi betul-betul sedap lah. Ini nampaknya teh vanila kita ni sudah pun masuk lah. Kata nampak pekat dah ni. Kita bolehlah tutup ke api. Bila kita masuk gini kata teh kita tu yang macam gapuk, kata kalau gebu gitu. Dia sedap. Dia lemuk, berkering lah. Gitulah, boleh hayak. Kata pernah cuba masak teh gini, aku cuba dah buat gini. Memang jadi sedap. Lepas tu, kita tunggu sejuk petang sebab kita nak tapih ni, habuk dia ni. Habuk teh ni. Teh kita ni. Lepas tu, bolehlah kita letak ais dia. Letak ke ais. Ni hasil teh vanila kita. Rasa dia macam kita beli tepi-tepi jalan ke. Teh vanila tu ha, gitulah. Kalau siapa nak buat nego resipi ni pun orang kata boleh. Sebab sedap sangat-sangat deh. Okeylah, pada yang dah menonton video saya ni, saya harap jangan lupa subscribe, like, komen dan share video saya. Okey, terima kasih semua.